Jauh panggang dari api. Rakan-rakan baru ini masih memusuhi matlamat yang mereka dokong dahulu. Masih tegar menolak syariat Islam. Masih kuat memusuhi negara Islam. Masih allergic dengan perkataan dakwah Islamiah. Masih tebal fahaman sekularisme. Masih syarat dengan chauvinisme yang mewujudkan kebencian sesama umat. Tetapi mengapakah mereka sanggup bersekongkol dengan rakan-rakan baru ini? Jawapannya mudah. Kuasa. Kuasa. Bagi mereka, kuasa politik adalah segala-galanya. Permainan politik ini tidak akan membawa apa-apa keuntungan. Kuasa yang diperoleh cuma sedikit saja. Malah mereka tidak boleh berbuat apa-apa untuk melaksanakan agenda parti. Kerana kelangsungan kuasa mereka bergantung kepada sokongan orang lain. Lama kelamaan, Menyokong sendiri sedar bahawa parti yang mereka sokong, pemimpin yang mereka dokong tidak boleh melaksanakan cita-cita mereka. Parti itu menjadi lemah kerana penyokong tidak lagi bersama mereka. Untuk mempertahankan kuasa yang sedikit, mereka semakin bergantung pada sokongan parti yang lain. Tiada lagi roh perjuangan yang ada cuma sekelumit kuasa yang kehilangan makna pokoknya parti ini menjadi hamba kepada kuasa. Amno tidak begitu. Amno tetap beristikamah dengan sumpah perjuangan. Amno tidak pernah tergelincir daripada landasannya. Benar. Perubahan politik membawa pembaharuan dalam pendekatan tetapi ianya sama sekali tidak mencabut roh perjuangan daripada jasad dan sanubari Amno roh perjuangan tetap mekar dalam sanubari amno dan terpancar dalam setiap tindakan dan penderian parti bagi amno kuasa hanyalah alat untuk mencapai matlamat perjuangan parti kita yang murni ini kuasa tidak bermakna jika jiwa perjuangan tercabut daripada jasad dan sanubari parti apabila amno menegaskan tentang kepentingan mempertahankan kuasa politik ianya tidak lain dan tidak bukan semata-mata untuk menegakkan perjuangan parti. Yakinlah bahawa anu tidak akan berganjak daripada landasan perjuangannya yang asal yang difahami oleh keluarga besar Barisan Nasional. Kita tidak mahu menjadi parti yang lemah semata-mata kerana terpaksa tunduk kepada kehendak orang lain. Bagi AMNO, mempertahankan perjuangan, membela agama, bangsa dan negara adalah prinsip aulawiyah, keutamaan, prioriti yang paling besar. Pokoknya, AMNO tidak pernah dan tidak akan menjadi hamba kepada kuasa. <tuk> Selaras dari sepanjang usianya, AMNO tidak pernah diam. Sebagai parti politik yang statik dan jumud, UMNO telah pun melalui proses perkembangan dan kematangan sebagai sebuah wadah politik yang sentiasa relevan dengan semangat zaman dan citra rakyat. Sebagai parti yang menerajui kerajaan, UMNO telah berjaya membawa Malaysia melalui pelbagai fasa pembangunan sosio ekonomi yang telah pun memberikan manfaat yang besar kepada rakyat sejarah 53 tahun. AMNO menerajui negara syarat dengan bukti-bukti kejayaan dari segi pembangunan ekonominya. Malaysia telah pun bangkit daripada sebuah negara bekas jajahan yang berteraskan ekonomi pertanian untuk berdiri megah sebagai negara perindustrian yang berkembang pesat. Kini kita telah pun bersedia untuk mengorak langkah menuju ke ambang negara maju. Bukankah itu suatu kejayaan? Berkat kegigihan dan wawasan jauh kepimpinan AMNO, Malaysia juga telah pun berjaya mengatasi masalah kemiskinan tegar dan mewujudkan golongan kelas menengah yang besar. Anak-anak desa yang dahulunya dibelenggu kemiskinan kini menetap di kota besar dengan pendapatan yang lumayan. Anak-anak mereka hari ini tidak lagi dibelenggu kemiskinan, malah mendapat peluang pendidikan dan ekonomi yang jauh lebih baik berbanding apa yang mereka terima dahulu. Bukankah ini satu kejayaan? UMNO juga telah berjaya mengekalkan kestabilan politik dan keharmonian kaum di Malaysia. Di beberapa buah negara majmuk yang lain, konflik kaum mudah meletus dan biasanya berakhir dengan pertumpahan darah. Namun Alhamdulillah berkat kebijaksanaan pimpinan AMNO dan parti-parti komponen Barisan Nasional dalam mengurus perbezaan kita telah menerima perbezaan ras, budaya dan agama sebagai sumber kekuatan bukan kelemahan. Bukankah itu juga satu kejayaan? Pencapaian ini bukanlah ibarat yang pipis datang melayang yang bulat datang bergolek. Ianya adalah hasil kesediaan AMNO untuk menerima taklif kepimpinan negara sebagai satu pertanggungjawaban yang besar dalam sebuah negara pelbagai kaum tanggungjawab amno yang paling utama ialah untuk memastikan formula politik yang diamalkan dapat menjamin kestabilan, keamanan dan perpaduan yang berkekalan. Saudara-saudari sekalian, atas dasar ini amno sejak dari awal lagi telah memilih landasan perjuangan sebagai parti nasionalis Melayu yang inklusif disebutkan oleh presiden kita. UMNO menerima hakikat kepelbagaian ras sebagai suatu yang fitrah dan sahih. UMNO mengakui bahawa dalam sebuah negara majmuk kerukunan hidup hanya boleh dicapai sekiranya semua kaum mendapat jaminan hak yang sah dan berpeluang mengecap nikmat kemampuan secara yang adil. Dan justru itu UMNO berjuang untuk membela nasib bangsa Melayu dan memertabatkan agama Islam tanpa mengabaikan hak dan kepentingan kaum-kaum yang lain. Melalui jatan kuasa perhubungan kaum, Community Liaison Committee yang ditubuhkan sebelum merdeka para pemimpin UMNO terdahulu bersama dengan pemimpin bukan Melayu telah berunding untuk menentukan hak dan kedudukan kaum-kaum di negara ini selepas merdeka mereka berbincang secara jujur mereka berbincang secara telus dengan satu tujuan iaitu untuk mencapai kesepakatan dalam membina sebuah negara majmuk yang merdeka dan bersatu padu hasil daripada kesepakatan inilah maka terbentuk terma-terma kemerdekaan yang menjamin kedudukan istimewa orang Melayu dan hak-hak yang sah bagi kaum-kaum yang lain. Terma-terma ini yang dirujuk oleh Allahyarham Profesor Tan Sri Ahmad Ibrahim sebagai kontrak sosial dan perjanjian keamanan antara kaum-kaum adalah hasil kesepakatan dan jiwa besar pemimpin-pemimpin terdahulu untuk membentuk formula politik kerjasama kaum yang inklusif. Hak dan kepentingan kaum diperjuangkan dalam kerangka kefahaman bahawa semua kaum akan mendapat jaminan hak dan layanan yang adil dalam sebuah negara yang merdeka. Dalam konteks ini, politik berasaskan kaum yang diamalkan oleh AMNO bukanlah satu bentuk politik perkauman ataupun politik rasis. Politik rasis bermaksud kita hanya mengutamakan kepentingan kaum sendiri dan menzalimi kaum-kaum yang lain. Parti yang mendakwa tidak berasaskan kaum boleh jadi amat rasis jika ia zalim kepada kaum yang lain. Hakikatnya, Sepanjang sejarah perjuangan AMNO, Parti Keramat Orang Melayu ini tidak pernah menjadi parti yang rasis. AMNO sentiasa istiqamah dalam memperjuangkan hak Melayu seperti mana yang termaktub di dalam perlembagaan dan pada masa yang sama menghormati dan menghormati kepentingan kaum-kaum yang lain. AMNO tidak pernah membolot kekuasaan politik dan juga nikmat ekonomi untuk kaum Melayu sahaja pemimpin-pimpin UMNO sedar bahawa berkongsi kuasa politik dan nikmat ekonomi dengan kaum-kaum lain adalah jalan terbaik untuk mewujudkan kemakmuran dan keamanan dalam sebuah negara majmuk. Sedara-sedari sekalian, ini berbeza sekali dengan andaian pelbagai pihak luar dan dalam negara sejurus lepas merdeka yang telah pun meramalkan kehancuran negara kita akibat kepelbagaian kaum, agama dan juga taraf ekonominya. Berkat kepemimpinan AMNO yang dinamik dan toleran, ramalan buruk ini tidak menjadi kenyataan, alhamdulillah. Sebaliknya negara-negara jiran yang tidak semajmuk kita telah pun mengalami dan masih mengalami ketegangan kaum dan agama yang membawa kepada pertumpahan darah dan salah satu punca kejayaan kita ialah kita menyedari bahawa kesejahteraan ekonomi memainkan peranan yang penting untuk menjamin keamanan dan inilah yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin besar UMNO apabila mereka mengilhamkan dasar ekonomi baru bagi memecahkan belenggu ekonomi penjajah dasar ekonomi baru merupakan dasar pembangunan ekonomi yang menggabungkan penciptaan kekayaan dan pembahagian yang adil berteraskan falsafah dan nilai politik Melayu yang inklusif ini, UMNO telah mencipta kejayaan besar dan membawa negara keluar daripada belenggu ekonomi kolonial yang mencengkam masyarakat pribumi kepada ekonomi nasional yang mementingkan pembangunan yang mapan dan pengagihan yang adil untuk semua kaum. Sejak awal lagi, pemimpin UMNO mengakui bahawa kejayaan Malaysia Sebagai sebuah negara majmuk amat bergantung kepada kewujudan satu model pembangunan ekonomi yang inklusif di mana semua kaum dapat menikmati limpahan rahmat kemakmuran secara adil. Malah pemenang anugerah Nobel, Joseph Stiglitz, dalam bukunya Making Globalization Work, telah mengiktiraf bahawa kejayaan Malaysia mengekalkan keharmonian kaum selama ini adalah hasil kewujudan model pembangunan ekonomi yang komprehensif di mana semua kaum mendapat jaminan hak ekonomi yang adil. Lantaran itu, saudara, -saudara sekalian, kita tidak perlu apologetik apabila memperjuangkan hak dan kepentingan Melayu dan Bumi Putera. sejarah menjadi saksi bahawa apabila UMNO memimpin bukan saja orang Melayu yang mendapat nikmat malah semua kaum beroleh manfaat. Kita juga tidak perlu apologetik untuk mempertahankan identiti bangsa Melayu. Bangga menjadi seorang Melayu. Menjunjung Adab dan tata susila Melayu mempertahankan warisan budaya Melayu selagi mana selagi mana kita berlaku adil kepada semua. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-13. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلًا لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ inna اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ صدق الله Nazim. Yang bermaksud wahai umat manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak Supaya kamu berkenal kenalan dan beramah mesra antara satu dengan yang lain. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih takwanya di antara kamu. Bukan yang lebih keturunan ataupun bangsanya. Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mendalam pengetahuannya bukan keadaan dan amalan kamu.